بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت الاعتكاف في هذا المسجد سنة لله تعالى Alhamdulillah tuan-tuan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah taala Kita sambung dalam fiqh siam Fiqh berpuasa Antara perkara yang membatalkan puasa yang disebutkan sebelum ini Adalah seseorang makan atau minum Lalu dia mendapati um, Fajar telah pun terbit Mana telah masuk Waktu subuh Dia tersalah Dia ingatkan masih malam Rupanya telah pun azan subuh maka puasanya batal individu terbabit wajiblah meneruskan puasa seperti biasa tak boleh makan tak boleh minum tetapi kerana menghormati bulan Ramadan tetapi wajib ke atasnya untuk qada puasa selepas raya nanti ini berdasarkan asar daripada dari Hamzalah menyatakan kuntu inda Umar fi Ramadan aku pada zaman Saidina Umar pada bulan Ramadan fa'af فافطروا fa فافطروا فطر hendaklah kamu semua berbuka puasa maka manusia semua buka puasa fa saidal muazzin maka muazzin pun naik ke atas untuk melawangkan azan fa qala ayyuhan nas wahai manusia ha hadhihi syamsu lam taghrib muazzin kata wahai manusia sesungguhnya matahari belum terbenam tapi manusia telah berbuka puasa maka Umar radhiyallahu taala anhu menyatakan kafan Allah syirkan cukuplah Allah taala memadailah Allah taala bagi kami cukuplah Allah taala melindungi kami daripada perbuatan syirik lam naba'aska ra'iyan aku tidak lam Lam nab'as karo kami tak putuskan kamu sebagai seorang penjaga sebagai pengembala kemudian Saidina Umar kata man kanaftara falyasum yawman makanah siapa yang buka puasa sebelum daripada matahari terbenam sebelum masuk waktu maghrib dia dah buka puasa dah maka Saidina Umar kata falyasum yawman makanah nanti lepas raya dia hendaklah dia berpuasa satu hari sebagai ganti qada perbuatan yang dilakukan ini bukan kerana terlupa kalau terlupa tak menjajaskan puasa makan minum muntah ber, ber, melakukan persetubuhan pada siang hari sekiranya terlupa tak batal puasa sekiranya di dalam keadaan dia sedar tetapi tersalah itu yang wajib untuk dia qada puasanya jika terbit fajar sedangkan di dalam mulut ada makanan maka makanan itu mesti diluah dan dibuang bagi orang yang berpuasa kalau dia sedang mengunyah makanan ataupun mulut makanan berada dalam mulut belum melepasi halqum masih dalam mulut kemudian dengar laungan azan wajib dikeluarkan segera semua makanan tersebut mesti diluahkan kalau ditelan, kalau ditelan juga maka hukumnya batal puasa, hendaklah dia ganti. Ha eh, dengan hari dengan hari yang lain selepas raya nanti. Ha, ganti balik puasa Ramadan dia. Kalau dia dah batal bukan bermaksud boleh makan boleh minum. Wajib menahan diri daripada makan dan juga minum. Cuma puasa tersebut tidak diiktiraf, tidak sah di sisi syariat. Ini bagi siapa? Bagi mereka yang makan tiba-tiba dengar laungan azan wajib dibuang makanan tersebut dengan segera dalam satu hadis disebutkan bila mana mu'azin laungkan azan makan dalam mulut ataupun sedang pegang minuman maka habiskan minuman tersebut itu maksudnya laungan pertama azan zaman Nabi daripada Bilal bin Rabah bila berubah azan yang pertama bila azan yang pertama tak masuk waktu subuh lagi azan mungkin setengah jam awal satu jam awal sebelum daripada um, waktu subuh sebagai mengejutkan orang yang nak qiam supaya bangun qiam solat tahajud orang nak berpuasa bersahur bila laungan azan yang kedua yang dilawangkan oleh Abdullah bin Ummi Maktum maka di situ sebenarnya telah pun masuk waktu subuh dipanggil sebagai telah terbit fajar sadiq perkara sunat bab yang baru kita masuk iaitu perkara yang sunat dalam ibadat puasa perkara yang pertama adalah disunatkan menyegerakan berbuka puasa dengan syarat dia yakin telah terbenam matahari ha. dalilnya adalah hadis daripada hadis sahal bin sa'ad radhiyallahu taala anhu yang meriwayatkan bahawa beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yazalun nas bi khairin ma ajjalul fitra sentiasalah manusia dalam kebaikan selagi mana mereka menyegerakan berbuka puasa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa beliau berkata bahawa Sayyid Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la yazalu hadzal din zahiran ma ajjalan nas al fitra Sentiasa agama ini berada dalam keadaan zahir selagi mana mereka menyegerakan berbuka puasa. Perkara ini berbeza dengan perbuatan orang-orang Yahudi Nasrani, mereka suka melewatkan berbuka puasa. Menjadi sunnah disegerakan berbuka puasa. Inilah antara satu-satunya satu sunnah yang uh, kena bertepatan dengan kehendak nafsu kita. Sekiranya dilewatkan berbuka Kerana uzur tak mengapa Imam Syafi'i sebut dalam kitabnya Al-Um Sekiranya dia berbuka puasa lewat disengajakan dan niat supaya mendapat pahala lebih ada ganjaran di sana ada ganjaran maka siapa yang niat seperti itu melewatkan berbuka puasa niat akan mendapat kelebihan tertentu maka itu adalah bid'ah ah munkarah hukumnya makruh eh, satu perkara bid'ah ah, dan hukumnya makruh kerana tak ada apa-apa kelebihan sunnah adalah menyegerakan berbuka puasa lewat dengan disengajakan hukumnya makruh sekiranya tidak beriktik uh, sekiranya dia beriktikad ada kelebihan tertentu sekiranya dia lewatkan puasa, berbuka puasa dan tidak menganggap ada kelebihan tertentu bagi orang yang melewatkan berbuka puasa maka tidaklah mengapa cuma dia telah meninggalkan satu perkara yang sunat ha ini menunjukkan puasa ini bermula daripada subuh Berakhir dengan masuknya maghrib terbenam matahari Mana telah mulanya malam Bila kita lewatkan berbuka puasa Bermaksud kita telah menambahkan siang ini pada waktu malam Nah ha, Itu perkara yang tak betul Orang golongan syiah Mereka pun lewat juga buka puasa Sampai nampak bintang Mana dah isyak baru buka puasa ha. Itu semua bertentangan dengan dengan sunnah Nabi SAW Perkara yang kedua Perkara yang sunat dalam ibadat puasa Adalah berbuka dengan kurma Kurma basah dipanggil sebagai Rutab ataupun kurma kering Dipanggil sebagai uh, Sebagai tamar Disunatkan bagi orang yang berpuasa Untuk berbuka puasa dengan kurma basah Dipanggil rutab. Rutab ni sebab Kurma basah dalamnya ada air macam anggur Bila anggur dah kering Dia akan jadi kismis. Kismis dah tak ada air Begitu juga kurma, tamar kurma bila muda dipanggil sebagai uh, rutab di dalamnya masih ada air bila mana dah kering, dah tua dia akan jadi tamar, dipanggil kurma eh? peringkat kurma ni ada, ada empat peringkat yang pertama dipanggil balah balah ni tak ada siapa yang makan haiwan pun tak makan, manusia pun tak makan ada peringkat yang kedua yang muda sikit eh? uh, yang tua sikit lah kita panggil sebagai busrun adalah um, masih disunatkan untuk seseorang makan busrun ni kurma yang muda, tapi tak semua orang suka, ada sebahagian kabilah Arab je makan, yang lain tak makan sebab keras, ada juga haiwan yang makan eh? yang ketiga dipanggil sebagai uh, rutob ha, ini manusia suka, dia, dia adalah sunnah ketika berbuka puasa dan yang keempatnya adalah tamar. Tamar maksudnya adalah kurma yang kering. Kita lihat hadis daripada dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa beliau berkata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yufṭiru qabla an yusalli 'ala rutabat. Nabi sallallahu alaihi wasallam berbuka puasa uh, dengan beberapa biji rutab sebelum Nabi semayang fa illam yakun rutabat sekiranya tak ada rutab maka Nabi fatu Nabi akan berbuka dengan beberapa biji tamar fa illam yakun sekiranya tak ada tamar hasa hasawatin mimma Nabi akan berbuka puasa dengan beberapa tegukan air air yang tak disentuh oleh api air mineral ataupun air zamzam -zam. -zam dan Salman bin Amir radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa beliau berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin apabila salah seorang di kalangan kamu berbuka puasa bukalah dengan tamar bukalah puasa dengan tamar fa illam yajid falyuftir ala ma'in kalau tak ada tamar maka bukalah puasa dengan air fa innahu tahur kerana air itu suci dan pernah um, Abu Atiyah dan juga Masruq dakhaltu ana wa Masruq ala Aisyah radhiyallahu taala anha Abu Atiyah kata aku masuk bersama dengan Masruq radhiyallahu taala anhu bertemu dengan Aisyah radhiyallahu taala anha aku tanya kepada beliau mengenai dengan sunnah nabi eh, sebab ada dua orang sahabat iaitu Abu Musa al-Asy'ari dan juga Abdullah bin Mas'ud seorang ini menyegerakan berbuka puasa menyegerakan eh solat fardu maghrib seorang lagi melewatkan berbuka puasa melewatkan solat maghrib maka aisyah kata apa siapa yang menyegerakan berbuka puasa menyegerakan solat maka ha kata seperti itulah nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan jadi siapa yang buat seperti itu iaitu abdullah bin mas'ud segerakan buka puasa kemudian terus Lepas buka puasa dia akan solat fardu maghrib. Mengenai dengan perkara yang sunat buka puasa adalah rutab. Kurma yang muda dan rutab ini disunatkan mengambil dalam bilangan yang ganjil. Kalau tak ada rutab sama juga dengan samar ambil bilangan yang ganjil sama ada 3 5 7 ambil bilangan yang ganjil itu disunatkan seperti mana beristinja menggunakan tisu batu eh dengan bilangan yang ganjil itu disunatkan okey buka puasa dahulu disunatkan kemudian baru solat fardu maghrib kalau dia sembahyang dahulu kemudian baru buka puasa tak bertepatan dengan sunnah Sunnah adalah segerakan buka Cuma nak buka tu Sama ada buka sikit Makan buah, makan kuih, makan kurma Kemudian barulah solat fardu maghrib Ataupun makan sampai kenyang Makan makanan yang berat Makanan ringan, berat Kemudian baru solat maghrib Terpulang kepada kebijaksanaan sesebu, Pentadbiran sesebuah masjid Perkara yang ketiga adalah berdoa ketika berbuka Disunatkan berdoa Doa yang daripada hadis yang sahih Kan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam idza afṭara qala dhahaba dhama wa batat allati al'uruq wa thabata al'ajr insha Allah hadis riwayat daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berbuka puasa Nabi akan membaca doa zahabadh dhama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah As Allah Taala menghilangkan dahaga, telah basah kering, telah basah urat dan juga telah sabit pahala pasti mendapat ganjaran insya-Allah sekiranya Allah Taala kehendaki. Versi yang kedua doa buka puasa adalah riwayat daripada Muaz bin Zahrah radhiyallahu taala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sama thumma aftara bila nabi berbuka puasa kemudian bila nabi berpuasa kemudian nabi buka puasa nabi akan baca doa Allahumma lakasumtu wa ala rizqika aftartum ni yang bari datang dalam hadis nabi yang ditambah wabika amantu itu tak ada riwayat sekiranya tambah tak jadi masalah cuma yang riwayat datang Allah malaka sumtu wa ala rizqika tu. kalau tambah Allah malaka sumtu wa bika aman tu tak jadi masalah eh, boleh tambah yang datang dalam riwayat tidak ada tambahan ha. hadis baca doa zahabal dhama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah itu adalah riwayat yang sahih Adapun Allahumma lakasumtu wa 'ala rizqika tu hadis ini eh, eh ada ulama kata lemah ada yang ulama kata disokong dengan riwayat-riwayat yang lain menjadi dia kuat eh tapi hadis yang kuat yang tak ada perselisihan di kalangan ulama adalah zahabadh-dhama'u wa batalatil-'uruqu wa sabatal-ajru insya-Allah itu doa yang pertama kemudian ditambah lagi Allahumma lakasumtu wa 'ala rizqika afṭartu dan doa ini dibaca bila dibaca perkara yang pertama bila kita makbuk azan saja kita baca doa Allahumma bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana selepas kita makan beberapa biji kurma dan juga beberapa tegukan air kemudian barulah kita baca doa zahaba dhama wa batallatil uruqu sampai habis ataupun baca Allahumma lakasumtu wa ala rizqika sampai habis kerana bertepatan dengan makna zahir literal daripada doa ini zahaba azamau telah menggunakan perkataan past tense benda yang telah lalu mana telah hilang dahaga bila kita minum air wabatal latil aluruqu telah basah urat bila kita telah minum air allahumma lakasumtu sesungguhnya kepada kamu aku telah berpuasa eh jadi lepas minum lepas makan beberapa biji kurma maka kita bacalah doa yang dibacakan sebentar tadi kita bagi laluan pada azan sebentar disunatkan bagi mereka yang berpuasa berdoa kepada Allah subhanahuwataala kerana doa orang yang berpuasa ni mustajab di sisi Allah tak kira puasa fardu ataupun puasa sunat dalil Hadis Abdullah bin Amr Abdullah bin Ammar bin As radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innal saim inda fitrihi da'watan la turad Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa ketika berbuka puasa disebut hadisnya inda fitri ketika berbuka puasa da'watan la turadd doa yang tidak akan ditolak jadi ketika berbuka puasa jangan dilalaikan oleh eh, oleh medsos kita, eh, Instagram, Facebook bahkan hendaklah banyak membaca Quran, berzikir dan berdoa pada ketika itu, ketika sebelum berbuka puasa. Dalam eh, riwayat yang lain sebenarnya disebutkan hatta ataupun digunakan hina bagi orang yang berpuasa ni sehingga dia berbuka puasa mustajab doanya bukan sekadar ketika berbuka sahaja pada waktu bila pun orang yang berpuasa ini doanya mustajab di sisi Allah Subhanahu wa taala dan Ibnu Umar versi yang ketiga doa waktu berbuka puasa. Tadi zahab az-zamahu hadis daripada Ibnu Umar versi yang pertama, versi yang kedua Muaz bin Zahrah, versi yang ketiga riwayat daripada Ibnu Umar ketika doa doa ketika berbuka puasa. Allahumma bi rahmatikal lati wasi'at kull shay' ighfirli. Wahai Allah dengan rahmat kamu eh, yang luas pada setiap sesuatu maka ampunlah dosa aku ya Allah. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda salasatun la turaddud da'watuhum tiga golongan yang tidak akan ditolak doa mereka iaitu as-sa'im hatta yuftir orang yang berpuasa sehingga dia buka puasa hatta yuftir maksudnya orang yang berpuasa selagi mana dia berpuasa selagi tak buka puasa maka doanya didengari oleh Allah dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala wal imamul adil imam yang adil bermaksud pemimpin yang adil wal mazlum dan juga orang yang dizalimi ya ittaqullah da'watal mazlum dalam satu riwayat menyatakan takutlah doa orang yang dizalimi fa innahu laisa bainaha wa bainallahi hijab kerana doa doa yang di, orang yang dizalimi dengan Allah taala tidak ada hijab Kemudian yang seterusnya menyediakan, perkara yang sunat, puasa, menyediakan makanan untuk mereka yang berbuka puasa. Disunatkan bagi orang Islam untuk sponsor eh, makanan ataupun ajak datang ke rumah memberi makanan berbuka puasa ataupun hantar makanan ke rumah orang. Ha, jika dia tidak mampu memberi makan, hendaklah memberi apa-apa walaupun sedikit. Sebab itu Nabi bagi dalam hadis yang lain riwayat Imam Muslim la tahturan nabil ma'ruf. Janganlah kamu merasa hina dengan perkara yang sedikit. Janganlah kamu uh, dengan perkara yang sedikit, perkara yang kecil janganlah kamu menganggap perkara itu kecil eh sama ada bagi orang yang bersedekah bagi orang yang menerima orang yang menerima pun kena terima tak tak boleh kata sikit sangat Hadis daripada Zaid bin Khalid Al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu meriwayatkan Al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu meriwayatkan bahawa beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man faqa saiman falahu mislu ajrihi wala yanqus min ajri saim syai'un siapa yang memberi makanan kepada orang buka puasa maka baginya seumpama pahala orang yang berpuasa walaupun dia puasa dia bagi orang buka puasa dia double dia dapat lagi pahala orang buka puasa wala yang qusmin ajri saim orang yang berpuasa tersebut tidak dikurangkan pahalanya sedikit pun bon. eh, sebenarnya bila kita memberi makan kepada seseorang buka puasa pahala lebih baik daripada puasa kita kerana puasa kita ni tak sempurna ada ketikanya ada dosa yang kita lakukan, ada kelalaian yang kita lakukan. Bila kita memberi makanan kepada orang yang berbuka puasa, kita akan dapat pahala penuh. Eh. Ha, tidak dikurangkan sedikit pun pahala kita. Berkata sebahagian para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, "Ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattir as-saim." Wahai Rasulullah, tiadalah bagi kami eh, sesuatu pun yang kami nak beri makan kepada orang buka puasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan yu'tillah fu ta'ala hadha as Allah Taala akan beri pahala pahala ini kepada man fattara sa'iman kepada orang yang beri makanan kepada orang buka puasa. Ala tamratin walaupun sebiji tamar atau syurbati ma'in ataupun hanya satu tegukan air, satu uh, tegukan air. Atau mazqati labanin ataupun sesisit susu. Mana benda yang amat sedikit bagi bagi kepada seseorang benda untuk buka puasa walaupun amat sedikit sekeping roti tetap mendapat pahala penuh seolah-olah eh, dia berpuasa dapat pahala penuh puasa tidak dikurangkan sedikit pun pahalanya dalam hadis ini nak menyarankan supaya perbanyakkan sedekah ittaqun nar walau bi syiqqi tamrah. Takutlah kepada Allah, takutlah api neraka walau walaupun dengan sebiji tamar kamu bersedekah. Itu sebagai penghalang kamu daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam masa yang sama Nabi SAW bukan sekadar memberi makanan untuk orang berbuka puasa Tapi Nabi join sekali Mana Nabi bersama bukan sekadar memberi tetapi bersama dengan orang-orang yang buka puasa sebahagian di kalangan kita ada yang ada lebihan harta banyak hanya sponsor di masjid masjid tapi tak pernah turun untuk makan sekali bersama dengan jemaah-jemaah masjid kerana di, di kalangan jemaah ini ada yang orang-orang miskin ada yang orang memerlukan jadi mereka tak sanggup eh, walaupun mereka sponsor mereka tak tak nak untuk duduk sekali jadi menjadi satu sunnah memberi makan dan juga eh, duduk bersama buka buka puasa Perkara yang kelima yang disunatkan adalah bersahur. Sahur ini adalah bermula waktunya separuh daripada malam. Mana malam ni kita bahagi dua, separuh malam yang kedua bermulalah sahur. Sampai bila sahur ini? Sebelum daripada azan subuh. Azan subuh habislah sahur. Eh, cuma di sana ada waktu imsak. Imsak ini adalah waktu berhati-hati. Masih boleh makan tapi berhati-hati. Dalam bahasa Arab ada dipanggil sahur ada dipanggil suhur. Sahur ini ber dengan uh, suhur dengan dhammahkan sin bermaksud perbuatan sahur. Kalau sahur dengan fathahkan sin makna makanan sahur. Dalam bahasa Arab berubah baris berubah makna. Suhur makna perbuatan kita bangun tidur makan bangun tidur untuk uh, berjaga ketika sahur. Uh, sahur adalah makanan sahur dengan fathahkan sin. Nabi kata tasaharu fa inna fi suhur baraka, fa inna fi suhur barakah. Hendaklah kamu bersahur kerana sesungguhnya pada sahur itu ada keberkatan. Hikmah bersahur untuk menguatkan diri untuk kita beribadat di siang hari melakukan ibadat puasa sebab itu Nabi kata lah tolong puasa ni dengan makanan sahur bangun sahur makan Minta ke ke kekuatan untuk qiyamul lail dengan uh, qailulah di siang hari mana nap seketika du uh, nap seketika kita berehat sandarkan diri kita di dinding tidur seketika ataupun um, pejam mata seketika untuk berehat tak fikir apa-apa Ah ha, ini kajian di US pun ada buat the power of napping eh, nak bagi tahu betapa pentingnya untuk kita berehat tengah hari walaupun seketika. Saya kira, saya kira cukup sekadar ini dulu. Kita akan sambung dalam bab yang kelima dan bab yang keenam itu melewatkan sahur. Bukan sekadar makan sahur tapi disunatkan untuk lewatkan sahur. Selagi mana tak masuk azan subuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruk